Halo guys, welcome back my channel. Pergi taman rama-rama. Ikan. Ikan koi. Ikan koi. Sini dulu kejap. Kejap eh. Tuh, makan apa dah bawa makan? Pelan-pelan. Bagi satu-satu. Suap dia. Suap, kalau dia suap. Dekat sikit, dekat sikit. Tunduk lah, tangkung lah. Bagi satu-satu. Kalau boleh ulu tu, mana? Ulu, semua tangan. Betul. Ini ramah-ramah. Sini kamu dengan ini. Bapak tu jadi berdua. Iya. Dari dua. Oh. Ini besar, ni cantik kan cik mak? Burung. Ya. Ada apa? Ada apa? Ada burung. Ada kaki. Tak ada kaki. Dia tengok Adam. Dia tengok Adam. Sekarang ke kampung buaya. Ah, buaya yang ni comel. Buaya hijau. Tolong rendahkan ada suara anda. Okey. Oh, bapak besar ni. Ini yang tadi kan, abang? Letak tangan-tangan ulur. Ah, macam tu. Nah, lagi. Cakaplah dengan arnab, sedap tak? Ah, ulo. Alah, sayang dia. Kena tolak. Biar dia makan. Pak bagi makan lagi. Lihat tengok. Ya. Dah. Tu. Mana makan? Dah. Ha, makan, pergi makan. Alah pandai.
Dah, dah habis belum? Dah habis dah. Pelan-pelan tangkap. Ui. Tak payah jalan, duduk sini je. Ikan dia lagi belakang tu. Ikan pun takut bangku. Buaya, buaya darat. Reptile. Apa ni? Ular. Ikan lele dek. Ikan lele. Ikan lele. Jalan. Bok! Bok! Tak, tak tunggu apa-apa. Ikut apa, ikut apa sana. Eh, kau buang? Besar. Lagi? Mari sini naik atas. Ui. Eh, ular. Eh, adik. Eh, mari sini. Adam. Nah, ini king cobra, guys. Takes beetles. Rhinoceros beetles.
Longhorn beetles. Butterflies of West Malaysia. Puyo, ini cantik ini. Mama, yeah. Bulan nanti beli. Birdwing, butterflies, lies. Pickle, butterfly. Bye. Oh, cantiknya. Bagian cendera hati ni guys. Oh, kalau siapa-siapa nak belilah. Okay, dah habis. Pukul 2:30 kita ada alligator feeding. Siapa nak tengok kita bagi makan dengan alligator. 3:30 ada snack interaction. Kalau nak pulang pula, pukul 3:30 ada sesi interaksi bersama dengan ular. Pukul 4:30 kita ada weird snack feeding. Nak bagi makan dengan ular. Okay. Okay guys, dah siap. Kita dah pusing-pusing di dalam tadi. Okay guys, see you next video guys. Bye-bye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.